Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini kami akan membentangkan tentang Skandal Rasa Petrobras di Brazil Ini merupakan ahli kumpul kami Yang bermula daripada saya Adam Putra Brazizal Ikhlas Uzzah bin Zulkanain Iskandar Hafiz bin Astrin Muhammad Azmin bin Muhammad Karnain Imi Imran bin Ismail dan Ahmad Adham bin Muhammad Syahar Mari kita mulakan dengan poin lain jadi skandal rasuah Petrobras di Brazil merupakan satu kes rasuah yang berskala besar yang melibatkan syarikat minyak kerajaan Petrobras bersama ahli politik serta syarikat pembina utama. Kes ini bukan sahaja mendenakan amalan rasuah dan penyalahan gunaan kuasa yang berlaku secara meluas malah memperlihatkan kelemahan serius dalam aspek tabiat urus korporat dan pengurusan dana awam. Selain itu, skandal ini telah memberikan kesan yang signifikan terhadap kestabilan ekonomi negara, integriti institusi kerajaan serta tahap kepercayaan masyarakat terhadap sistem politik dan perundangan di Brazil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adam Putra B. Azizun, 2025 So, saya akan membentangkan tentang letak belakang kes, iaitu kes Petrobras ini. So, isu utama dari dalam kes ini ialah berlakunya rasuah berskala besar, penyalahan pengguna, kuasa dan pengubahan wang haram yang melibatkan syarikat milik kerajaan Brazil, Petro, iaitu Petrobas. iaitu Petrobras. Ah, yang melibatkan ahli politik dan syarikat pembina utama. Jadi kes ini melibatkan pelanggaran undang-undang Brazil berkaitan rasuah dan penyalahgunaan jawatan awam, pengubah wang haram, penyelewengan dana awam dan prinsip accountability, ketulisan dan takbir urus korporat dalam syarikat milik kerajaan. So, skandal ini terbongkar melalui siasatan operako Lava Jato iaitu pun iaitu dipanggil Operasi Car Wash. Sekitar tahun 2014, Siasatan mendapati bahawa eksekutif Petrobras bekerjasama dengan syarikat pembinaan besar untuk menaikkan nilai kontrak projek. Lebihan wang tersebut disalurkan sebagai rasuah kepada ahli politik dan parti politik sebagai balasan untuk sokongan politik dan kelulusan kontrak. Denah haram ini disembunyikan melalui rangkaian akaun luar negara dan syarikat proksi. Ini menyebabkan kurikan besar kepada kerajaan Brazil. Jadi, sekandar skandal Petrobras ini berlaku akibat kelemahan tak urus campur tangan politik dan kegagalan kawalan dalaman yang membolehkan rasuah sistematik berlarutan selama bertahun-tahun dan menjejaskan kepercayaan awam serta ekonomi negara. Itu saja. Seterusnya, faktor-faktor kes yang, yang berikutnya. So, ras, faktor yang pertama ialah rasuah sistematik dalam syarikat milik kerajaan. So, Petrobras sebagai syarikat minyak negara terdedah kepada campur tangan politik dan penyalahan guna kuasa oleh pihak pengurusan dan pegawai berkepentingan. Seterusnya, penyalahan penyalahgunaan dana awam. Cross project dinaikkan secara tidak sah dan lebihan dana disalurkan kepada individu tertentu melalui akaun rahsia dan pengubahan wang haram. Dan yang terakhir sekali, kelemahan tak berurus dan kawalan dalaman. Sistem pemantauan dan ketulusan yang lemah membolehkan penyelungan ini berlaku dalam tempoh yang lama tanpa dikesan. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Iqlal Uzzahir bin Sukunai 2025479432 dan di dalam slide ini saya akan menceritakan tentang undang-undang yang telah digunakan di dalam kes Petrobras ini. Undang-undang ini berkaitan dengan arti rasuah dan domestik, secara domestik dan antarabangsa berfokuskan untuk kesalahan memberi atau menerima yang pertama dalam sudut domestik. Brazilian Criminal Court atau Kanun Kesan Brazil diperkenalkan dengan dua artikel iaitu yang pertama artikel 371 317 maaf saya digunakan untuk mendakwa pegawai Petrobras yang menerima atau meminta duit suapan untuk memberikan kontrak dan seterusnya pada rasuah aktif iaitu artikel, menurut artikel 333 digunakan terhadap eksekutif syarikat pembinaan atau bekal seperti order break yang menawarkan atau menjanjikan suapan kepada pegawai awam untuk memenangi pembinaan. Hukuman bagi kedua-dua artikel ini iaitu penjara di antara, penjara antara 2 tahun hingga 12 tahun serta denda bagi kesalahan yang membabitkan pegawai domestik. Seterusnya di dalam undang-undang antarabangsa iaitu Foreign Corrupt Practices Act 1977 atau FCPA dari Amerika Syarikat. Undang-undang ini digunakan diguna pakai kerana Petrobras senarai di Bursa Saham Amerika Syarikat New York atau NYSE yang membolehkan undang-undang ini diguna pakai untuk mendakwa mereka atas kesalahan atau mengambil tindakan kesalahan yang telah dilakukan iaitu seperti mereka ingin melarang pembayaran rasuah kepada pegawai asing untuk mendapatkan perniagaan dan memerlukan rekod rekaunan yang tepat. Bila contoh Petrobas, ya Petrobas tidak membekalkan hmm, rekod rekaunan yang tepat bagi menyembunyikan agenda atau kes skandal rasuah mereka dan impak yang kita boleh lihat daripada pelaksanaan undang-undang ini ialah Petrobras didenda sebanyak 853.2 juta dolar mereka oleh pihak berkuasa Amerika Syarikat dan perlu membayar 2.95 bilion dolar mereka untuk menyelesaikan tuntutan saman kelas pelabur ini. Seterusnya dalam akta undang-undang berkaitan dengan jenayah kewangan, organisasi dan diabetes korporat Ya, undang-undang ini berfokus untuk jenayah atau pengumahan wang haram dan hukuman bagi syarikat yang membuat kesalahan tersebut. Terdapat tiga iaitu yang pertama undang-undang 9.613 1994 iaitu Anti-Money Laundering Law Dalam Anti-Money Laundering Law ini dia bertujuan untuk menangkap pemberi atau penerima suapan yang menjadikan penyembunyian asal usul aset jenayah seperti ruang rasuah yang disalurkan melalui syarikat seperti Shell dan akaun luar pesisir sebagai satu kesalahan jenayah antara-antaranya seperti Hartanah dan juga karya seni aplikasi law ini digunakan untuk mendakwa pengurut wang pasaran gelap iaitu dolarus dan ahli politik yang menyamar atau menyembunyikan wang rasuah melalui pembelian hasil umum tersebut. Seterusnya, undang-undang berkaitan dengan organisasi Kram Law iaitu organisasi jenayah yang selalunya berstruktur empat orang hin atau lebih yang bertujuan untuk mendapatkan faedah secara haram. Perlindungan pengakuan atau plea deal bargain diperkenalkan sebagai satu mekanisme kerjasama dengan pihak berkuasa sebagai pertukaran untuk hukuman yang lebih ringan kepada kesalahan, di mana mereka akan mudah untuk membuka mulut dan memberitahu berkaitan dengan jenayah yang telah dilakukan dan yang terakhir sekali Clean Company Act iaitu undang-undang berkaitan liabiliti civil dan pertabiran yang membolehkan syarikat untuk dihukum secara strict liability atau tanpa perlu membuktikan niat pengurusan atasan yang melakukan jenayah rasuah ini benda yang berat akan dikenakan seperti syarikat yang disabitkan kesalahan akan berdepan denda sehingga 20% daripada pendapatan kasar setahun terima kasih Assalamualaikum, nama saya Iskandar Hafiz Untuk poin seterusnya, saya akan menjelaskan berkaitan dengan implikasi skandal rasuah Petrobras di Brazil, mengakibatkan um, kesan kepada ekonomi kesan kepada sosial, kesan kepada pasaran modal dan juga kesan kepada takbir urus. Umum mengetahui bahawa rasuah ini menyebabkan um, implikasi yang sangat besar kepada negara um, syarikat itu sendiri dan juga rakyat. Oleh itu Apakah kesan kepada skandal rasuah Petrobras? So, kesan yang pertama adalah kesan ekonomi di mana skandal rasuah Petrobras telah membawa kepada kesan ekonomi yang sangat ketara terhadap syarikat dan juga negara Brazil. Petrobras terpaksa menanggung kerugian kewangan yang sangat besar iaitu melebihi US 17 bilion USD akibat amalan rasuah dan kos kontrak yang melampau. Uh, bagi menstabilkan kedudukan kewangannya uh, so beberapa aset telah dijual dan pelaburan strategik terpaksa ditangguhkan ini dapat uh, dilihat daripada laporan Britannica 2023 selain itu um, laporan daripada Voice of America mengatakan bahawasanya um, skandal ini turut menyebabkan kemerosotan projek infrastruktur berkala besar Banyaklah projek yang pembangunan telah dibekukan atau dibatalkan uh, apabila syarikat pembekal dan konduktor utama disenaraikan hitam atau mengalami uh, muflis So, keadaan ini bukan sahaja menjejarkan sektor tenaga dan pembinaan Malah, turut memberi kesan negatif terhadap pertumbuhan ekonomi Brazil keseluruhannya Seterusnya, kesan terhadap pesaran modal dan pelabur So, skandal rasuah Petrobras telah memberi kesan negatif yang ketara terhadap pasaran modal di Brazil. Semasa penyiasatan operasi kawas dijalankan, harga saham Petrobras telah merudup dan terpaksa uh, dan da, da, ketidakkestabilan yang jelas. keadaan ini berlaku apabila keyakinan pelabur terhadap integriti Ketulusan dan prestasi masa depan syarikat-syarikat itu telah tiada. So, ketidak kestabilan pasaran modal ini menunjukkan bahawasanya per, ke, um, skandal rasuah ini adalah bers, uh, berskala besar. Point yang seterusnya adalah kesan terhadap sosial kepada masyarakat Brazil banyak projek infrastruktur terpaksa digantung atau dibatalkan akibat siasatan yang telah dijalankan sekaligus menyebabkan uh, kehilangan pekerjaan secara besar-besaran dalam sektor pembinaan dan tenaga keadaan ini meningkatkan kadar uh, pengangguran dan menimbulkan tekanan ekonomi kepada masyarakat tempat khususnya di Brazil selain itu skandal ini turut mencetuskan krisis keyakinan awam rakyat Brazil mula mempersoalkan integriti institusi negara dan kepimpinan politik yang seterusnya menyumbang kepada ketidakstabilan politik yang menyebabkan uh, rakyat memprotes secara besar-besaran terhadap kerajaan pada ketika itu seterusnya adalah kesan Terhadap struktur takbir urus Ini adalah poin yang terakhir Sekiranya ini telah menunjukkan kelemahan serius dalam sistem pengawasan takbir urus syarikat Dan kawal selia khususnya dalam pengurusan kontrak kerajaan Kekurangan ketulusan dan accountability telah membuka ruang kepada penyalahgunaan kuasa dan amalan rasuah Ini adalah daripada laporan Transparency International 2016 Selepas uh, terbongkarnya skandal itu, pelbagai ke pembaharuan telah diperkenalkan. Antaranya termasuklah penekanan-penekanan terhadap pemantauan yang lebih ketat ke atas syarikat milik negara serta pengukuhan sistem dan dasar anti rasuah um, oleh pihak berkuasa bagi mencegah kejadian yang bersama tidak akan berulang lagi pada masa hadapan. Itu daripada saya. Assalamualaikum, saya Ahmad Daham bin Muhammad Shah. Dalam pembentangan ini, saya akan membawa anda membentangkan pengajaran tentang satu kes jenayah korporat yang telah menggegarkan dunia, iaitu skandal Petrobras di Brazil. Petrobras adalah syarikat petroleum gergasi milik negara Brazil. Namun, imej gah syarikat ini hancur akibat satu penyiasatan yang dikenali sebagai Operation Kawash atau Operation Lava Jatuh. Jadi, apa sebenarnya yang berlaku? Secara ringkasnya, ia adalah konspirasi besar-besaran. Eksekutif tertinggi Petrobras bersorongkul dengan syarikat pembinaan terbesar di Brazil untuk menaikkan harga kontrak secara sengaja. Lebihan wang daripada harga kontrak yang dimakap ini kemudiannya dijadikan wang segurkan kepada pembuat keputusan dalam syarikat dan juga ahli politik. Jadi ini bukan menyebabkan jutaan ringgit tetapi berbilion dolar, menjadikannya salah satu skandal rasuah terbesar dalam sejarah. Daripada skandal ini, kita dapat melihat beberapa pengajaran penting. Pengajaran pertama dan yang paling utama adalah tentang kepentingan ketulusan dan accountability. Jadi, mengapa skandal ini boleh berlaku sebegitu lama tanpa dikesan? Jawapannya adalah kerana sistem kawalan dalaman yang lemah. Kelemahan ini membenarkan uh, inflasi harga kontrak berlaku dengan mudah dan juga pembayaran sokongan disembunyikan melalui transaksi luar ekor rasmi. Kegagalan mekanisme pengawasan di peringkat atasan menyebabkan rasuah ini berkembang biak dari pihak eksekutif hingga ke ahli politik. Ini membuktikan bahawa tanpa struktur takbir urus yang telus, organisasi gergasi milik kerajaan sekalipun boleh runtuh dari dalam. Seterusnya, so, kita perlu melihat pengajaran tentang impak skandal ini. Ia bukan sekadar isu undang-undang tetapi ia menjadi malapetaka ekonomi kepada Brazil. Kesan setempatnya adalah kerugian besar kepada Petrobras dan kejatuhan nilai saham syarikat. Namun, kesan dominanya jauh lebih parah. Sektor pembinaan negara tersebut lumpuh kerana banyak projek terpaksa dibatalkan semasa siasatan dijalankan. Apabila keyakinan pelabuhan cu, pertumbuhan ekonomi negara turut terbantu. Ini menunjukkan kepada kita satu fakta yang jelas. Rasuah mencetuskan kesan berganda yang merugikan seluruh negara, bukan hanya syarikat yang terlibat. Akhir sekali, pengajaran yang ketiga ialah tentang peranan sistem perundangan yang tegas. Melalui operasi kawas, para pendakwa raya di Brazil telah membuktikan bahawa tiada siapa yang kebal dari undang-undang. Ratusan individu telah didakwa atas tuduhan merasuah dan pengubahan wang haram yang tangkap bukan sekadar pekerja biasa tetapi eksekutif tertinggi dan pemimpin politik yang berkuasa kenyataan tugas ini menghantar mesej yang sangat jelas sistem kehakiman yang proaktif dan bebas adalah senjata paling ampuh untuk memerangi jenayah kola putih jadi sebagai kesimpulan uh, skandal Petrobras adalah satu peringatan keras tentang akibat mengabaikan integriti korporat tiga perkara utama yang perlu kita ingat adalah kita memerlukan struktur takbir urus dan kawalan dalaman yang kuat. Seterusnya, kita perlu sedar bahawa rasuah merosakkan ekonomi negara secara menyeluruh. Dan ketiga, kita memerlukan sistem perundangan yang berani untuk menegakkan keadilan. Jadi, pembangunan ekonomi dan sosial yang mampan hanya boleh dicapai jika kita serius dalam menolak rasuah. Sekian, terima kasih. Seterusnya, langkah-langkah untuk mencegah skandal rasuah seperti Petrobras di Brazil. Langkah untuk mencegah yang pertama ialah penguatkuasaan model tabi urus korporat bertaraf dunia di GLC. Antara perkara yang boleh dilakukan ialah pelaksanaan struktur tabi urus yang memisahkan politik dan pengurusan profesional. Pemisahan kuasa mutlak antara kerajaan dan pengurusan harian syarikat. Lembaga Pengarah dan Ketua Pegawai Eksekutif CEO dilantik berdasarkan merit melalui panel pemilihan bebas. Contohnya, model Equino di, uh, di Norway di mana kerajaan sebagai pemegang saham majoriti menetapkan rangka kerja strategik umum tetapi memberikan autonomi operasi sepenuhnya kepada pengurusan profesional. Seterusnya, langkah untuk mencegah yang kedua ialah reformasi sistem pembiayaan politik yang radikal. Antara perkara yang boleh dilakukan ialah pengharaman sumbangan korporat sepenuhnya Larangan mutlak ke atas sebarang bentuk pembiayaan daripada entiti korporat Seperti syarikat syarikat swasta, GLC dan NGO berpendapatan ke, kepada parti politik Atau mana-mana calon pilihan raya termasuk melalui pihak ketiga atau dana gelap Contohnya, Chile melarang sumbangan korporat kepada parti politik sejak tahun 2016 dan hanya membenarkan semangat individu warga negara dengan hak yang ketat. Akhir sekali, langkah untuk mencegah yang ketiga pula ialah pemulihan kepercayaan awam melalui pembaikan sistem dan pembelaan hak, hak rakyat. Antara idea yang boleh diketengahkan ialah dana ganti rugi sosial daripada aset dirampas. Contohnya, di Malaysia, dana yang diperoleh, yang diperoleh daripada penyelesaian 1MDB dengan gabungan Goldman Sachs dan lain yang telah diperuntukkan ke dalam tabung COVID-19 dan program bantuan rakyat yang diisytiharkan oleh kerajaan sebagai usaha mengembalikan wang rakyat. Kelebihannya ialah rakyat melihat hasil praktikal yang ketara daripada usaha anti rasuah, mengubah naratif daripada sekadar politik kepada pembelian hak. Kesan daripada itu ialah dapat meningkatkan semangat awam terhadap usaha dan badan sisaan rasuah. Bismillahirrahmanirrahim. Said bin Ibrahim bin Ismail. Dia siap meneruskan pembentangan ini dengan kesimpulan. So secara ringkasnya, skandal Petrobras di Brazil jadi disebabkan katil di antara dua pihak iaitu pihak atasan kerajaan dan juga pihak syarikat pembinaan yang besar yang sengaja menaikkan harga pekerja kerajaan secara tidak sah dan mendadak di sisi undang-undang. So, lebih mahu tersebut digunakan untuk dua perkara iaitu penggunaan peribadi dan juga yang kedua adalah dana politik untuk kekal berkuasa. So akibatnya ekonomi negara Brazil lumpuh jatuh menyebabkan pelabur lari dan juga rakyat terpaksa hidup dalam keadaan yang susah. Eh, disebabkan golongan etnik ini mencuri harta negara dan tamak. So kesimpulannya <coughs> tanpa ada kejujuran atau pengawalan yang tegas, uh, projek kerajaan akan menjadi topeng uh, dalam sistem yang kotor ini. Jadi kita hendaklah menjaga kebajikan rakyat demi kehamilan negara. Sekian terima kasih.